Salam sejahtera semua, selamat datang ke channel Fairless Lifestyle. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Hari ini kita akan bercakap tentang satu lagi perkara ataupun satu lagi isu yang hangat yang berlaku di dalam parti komponen Perikatan Nasional, yaitu Bersatu. Nah, seringkali kita mendengar ada sahaja laporan diterima oleh SPRM, diterima oleh polis yang berkaitkan dengan kepimpinan politik di Malaysia. Hari ini pula SPRM sendiri membuat laporan polis terhadap ahli Bersatu. Nah, saudara-saudara, persoalan yang timbul adalah siapakah ahli Bersatu ini dan apakah yang telah dilakukan oleh ahli Bersatu, kepimpinan Bersatu ini, sehingga kan SPRM sendiri yang membuat laporan polis. Satu perkongsian daripada artikel Harapan Daily. Satu laporan polis telah dibuat oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, berhubung tindakan seorang ahli Bersatu Terengganu yang didakwa memfitnah badan penguat kuasa itu. Nah, tak cukup lagi kah untuk memeningkan Kepala Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin selepas empat lagi MP dari kepimpinan Bersatu, dari kepimpinan Perikatan Nasional, yang sudah menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Nah, kali ini diterima pula SPRM yang telah membuat laporan polis terhadap ahli Bersatu. Nah, dalam artikel ini, SPRM menerusi kenyataan berkata, dalam satu hantaran di aplikasi TikTok bernama @wanchin11, Ketua Badan Pimpinan Negeri Bersatu Terengganu, Datuk Razali Idris, telah mengeluarkan beberapa tuduhan palsu dalam ceramah beliau. Ceramah itu sewaktu majlis pelancaran Jentera Pilihan Raya Kecil PRK Parlimen Kemaman pada 10 November lalu. Beliau telah menyatakan bahawa jentera-jentera kerajaan SPRM dan hakim-hakim dikawal oleh kerajaan semasa serta mempertikaikan keputusan hakim Mahkamah Tinggi berhubung sabitan empat pertuduhan ke atas bekas Menteri Belia dan Sukan. SPRM memandang berat fitnah dan tomahan yang dilemparkan kerana ia boleh menjejaskan keyakinan orang ramai terhadap sistem penguatkuasaan dan perundangan negara, maklum kenyataan itu. Susulan itu, SPRM berharap tindakan sewajarnya dapat diambil dengan segera terhadap mereka yang mengeluar dan menyebarkan fitnah berkenaan. Nah, persoalan yang bermain di pikiran saya adalah, selepas SPRM membuat laporan polis terhadap ahli Bersatu, adakah ahli Bersatu tersebut yang terlibat dengan laporan itu, yang dinamakan di dalam laporan daripada SPRM itu, berisiko untuk ditangkap? Nah, tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan dalam artikel ini. SPRM juga menegaskan mereka adalah badan penguat kuasa yang diperkasa oleh undang-undang untuk melaksanakan fungsi dan peranan membandras rasuah dengan bebas dan profesional tanpa dikawal mana-mana pihak. Pada 26 September lalu, Mahkamah Pilihan Raya Terengganu membatalkan kemenangan Cheikh alias Hamid yang mewakili PAS setelah pihak competition Wan Muhammad Hisham Wan Abdul Jalil pengundi berjaya membuktikan perbuatan rasuah telah berlaku dengan tujuan mempengaruhi pengundi pada PRU ke-15. Kemudiannya pada 3 Oktober, PAS memutuskan untuk tidak memfailkan sebarang rayuan terhadap keputusan petition Parlimen Kemaman yang membatalkan kemenangan parti itu. Apa komen Anda? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Mohon bantu channel ini dengan menekan butang like, share, dan juga subscribe. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fairless Lifestyle. Terima kasih kerana masih setia di dalam channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Sudah pasti kita mendengar berkaitan dengan
peralihan sokongan daripada ahli-ahli parlimen pembangkang, khususnya daripada Bersatu. Nah, apa yang bermain di pikiran ramai orang yang menjadi persoalan? Sudah pasti kita lihat secara mata kasar, kita lihat itu adalah satu advantage ataupun kelebihan untuk kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim, kerajaan perpaduan. Disebabkan empat sokongan ahli parlimen itu telah mengukuhkan lagi kedudukan Datuk Seri Anwar Ibrahim, kedudukan kerajaan perpaduan. Walaupun kita tahu, tanpa empat ahli parlimen, tanpa empat sokongan daripada MP Bersatu itu, kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim juga tidak mudah untuk dijatuhkan. Tetapi saudara-saudara, apa kesannya kepada UMNO, pimpinan Ahmad Zahid Hamidi sebagai Presiden UMNO yang juga adalah timbalan Perdana Menteri Malaysia? Nah, satu ulasan daripada Syabudin Husin ataupun Syabudin.com, sokongan MP Bersatu walaupun baik untuk Anwar, tapi nampaknya meresahkan UMNO. Wow, ini satu lagi ulasan yang pasti menarik. Adakah kesan daripada MP Bersatu yang menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim ini memberikan kesan yang buruk kepada UMNO? Adakah UMNO bakal tidak menerima empat MP Bersatu ini, dan akhirnya UMNO pula sabotaj kerajaan dan melakukan hal-hal yang tidak diingini seperti meletakkan jawatan, ataupun beberapa pemimpin UMNO meletakkan jawatan, ataupun satu blok UMNO keluar kerajaan, ataupun mungkin Zahid Hamidi letak jawatan? Nah, semua itu saya rasa boleh terjadi di dalam politik. Nah, kita teruskan di dalam ulasan daripada Syabudin. Kehadiran satu demi satu sokongan daripada ahli parlimen PN mungkin sesuatu yang tidak mampu untuk ditolak oleh Anwar. Walaupun realitinya kedudukan majoriti kerajaan, perpaduan pimpinannya pada ketika ini boleh dikira sudah cukup stabil. Ialah nampak sombonglah pula jika beliau menolak kehadiran mereka. Meski disedari kedatangan mereka membawa sokongan itu bukannya percuma. Peruntukan atau pemberian dana kerajaan adalah tukar ganti yang dihajati kepada sokongan yang diberi. Bahkan mungkin ada lagi lain-lain jajan turut menyusul kemudian. Dengan Suhaili Abdul Rahman MP Labuan memaklumkan beliau telah memperolehi peruntukan untuk kawasannya hanya seminggu selepas mengumumkan sokongan kepada Anwar. Ini tentu saja menerbitkan rasa gairah kepada ahli-ahli parlimen PN yang lain untuk mengambil langkah yang sama. Sebagai wakil rakyat, siapa tak mahu peruntukan yang dianggarkan RM 3 juta setahun? Lantaran itu, hakikat bahwa ada beberapa MPPN akan menyeberang tanpa membakar jambatan hampir pasti akan berlaku lagi. Meskipun kehadiran satu demi satu sokongan itu adalah baik kepada Anwar, namun ia nampaknya bukanlah sesuatu yang mengujakan buat UMNO, rakan sekutu paling penting dalam kerajaan perpaduan. Dalam respon berkenaan peralihan sokongan 4 MP Bersatu kepada Anwar, Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi jelas hanya memberi reaksi suam-suam kuku saja mengenainya. Katanya UMNO tidak boleh mengambil sikap terlalu selesa dengan tindakan tersebut, karena mereka adalah ahli parlimen yang berjaya mengalahkan calon BN pada PRU 15. Ia adalah satu perkara berlainan, karena mereka adalah ahli parlimen pembangkang. Mereka ini adalah ahli parlimen yang mana calon BN tak cukup jumlah undi untuk menang di kerusi itu, di mana kita berada pada kedudukan yang kedua katanya. Menurut beliau lagi, walaupun sokongan beberapa MP Bersatu kepada Anwar merupakan perkembangan baharu baik kepada kerajaan, namun kata Zahid, UMNO berpendirian, kerusi itu perlu menjadi milik UMNO semula sekiranya perkembangan terbaru politik ini diambil kira sebagai landasan untuk bergerak ke depan. Terlihat ada maksud tersirat yang dalam di sebalik yang tersurat daripada kata-kata Zahid Hamidi. Apa komen Anda? Terus sama-sama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.